Shalom, mari kita nyanyikan lagu Darahmu Sucikanku. Darahmu sucikanku, darahmu beri kehidupan, darahmu gantikanku sebagai korban tebusan. Sucikanku terlebih putih dari salju. Yesusku, korbanmu yang mulia. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang di syurga, kami ingin bersyukur kepadamu Bapa, kerana Engkaulah Tuhan kami, Engkaulah Allah kami yang mengasihi kami, yang menebus dosa kami di atas kayu salib Bapa. Siapakah kami Bapa yang layak menyuruh Tuhan Yesus berdarah untuk kami Bapa? Siapakah kami yang layak memakukan Tuhan Yesus di atas kayu salib? Ya Bapa, kami mohon ampun Bapa, kerana segala dosa kami Yesus perlu mati di atas kayu salib. Kerana segala dosa kami Yesus perlu bangkit daripada kematian. Bapa, kami bersyukur Bapa kerana segala ini Engkau lakukan hanya untuk kami di sini Bapa. Kami mohon pada pagi ini biarkanlah Engkau mendekati kami seperti mana kami mendekati-Mu Bapa. Biarkanlah nama Tuhan termulia Bapa. Biarkanlah pada pagi ini kami mengagungkan nama-Mu Bapa dalam hati kami, dalam hidup kami Bapa. Engkaulah yang bertakhta dalam hidup kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Mari kita merenung daripada Mazmur 68 ayat 8 hingga 17. Ya Allah, ketika Engkau memimpin umat-Mu, ketika Engkau menyeberangi gurun, bumi bergoncang dan langit mencurahkan hujan. Kerana kedatangan-Mu, Allah yang berfirman di Sinai, kedatangan Allah umat Israel. Engkau menurunkan hujan yang lebat, serta memulihkan tanah yang gersang. Lalu umat-Mu tinggal di sana demi kebaikan-Mu. Engkau memelihara orang papa. Tuhan memberikan perintahnya, lalu banyak wanita membawa berita. Raja-raja dan tentera mereka sudah lari. Kaum wanita di rumah membahagikan barang rampasan dan yang tinggal menjaga domba pada masa perang. Mendapat patung burung merpati yang diliputi perak, yang sayapnya disaluti emas berkilauan. Allah yang Maha Kuasa mencerai-beraikan raja-raja di sana seperti salji turun di gunung Zalmun. Betapa besarnya gunung Basan, gunung yang mempunyai banyak puncak. Mengapakah dari puncak-Mu yang banyak itu Engkau memandang dengan cemburu terhadap Bukit Sion yang dipilih Allah untuk kediamannya? Tuhan akan tinggal di sana selama-lamanya. Saudara dan saudari, Mazmur 68 ayat 8 hingga 11 menceritakan ataupun mengimbas kembali bagaimana Allah melindungi mereka, memberkati umat Israel dan menolong umat Israel daripada mereka keluar dari Mesir, bersinggah di Gunung Sinai dan juga akhirnya masuk kepada gurun dan akhirnya sampai di tanah Kanaan. Bagaimana Allah memberkati mereka dan bagaimana Allah menolong mereka dari dulu sampai sekarang. Inilah apa yang ingin dimaksudkan dalam doa Mazmur Daud ini, saudara dan saudari. Dan saudara dan saudari, kalau kita tahu sepanjang perjalanan di tanah pada gurun, saudara dan saudari, selepas mereka keluar dari Mesir, walaupun jarak itu sangat dekat, walaupun jarak itu boleh sampai dalam beberapa bulan, tapi oleh kerana keegoan ataupun ketidakpatuhan orang Israel, sehinggalah mereka perlu berkeliaran, pusing-pusing, ulang-alik, pusing-pusing di dalam padang gurun itu selama 40 tahun, saudara dan saudari. Tetapi selama 40 tahun itu, walaupun hasil daripada keegoan ataupun ketidakpatuhan orang Israel, tetapi Allah tetap bersama-sama menyertai mereka selama 40 tahun itu, menemani mereka, memimpin mereka, memberkati mereka, melindungi mereka, menolong mereka, memberkahkan makanan untuk mereka setiap hari, dan saudara dan saudari. Dan inilah apa yang diimbas kembali oleh Daud, saudara dan saudari. Walaupun sepanjang 40 tahun itu jalan yang susah, jalan yang menderita,
tetapi Allah tetap membantu mereka kerana ini adalah arahan Allah. Ini adalah pilihan Allah yang meminta mereka, panggil mereka keluar dari Mesir dan masuk ke tanah Kanaan. Walaupun jarak ini, walaupun jalan ini sangat susah, sangat menderita, tetapi sepanjang jalan ini oleh kerana ini adalah arahan dan kehendak Allah sendiri, dan Dia tetap memberkati umatnya sepanjang 40 tahun itu. Saudara dan saudari, kini mereka berada di tanah Kanaan, tempat yang dijanji oleh Allah. Ayat 10 dan ayat 11. Engkau menurunkan hujan yang lebat serta memulihkan tanah yang gersang. Lalu umatmu tinggal di sana demi kebaikanmu. Engkau memelihara orang papa. Saudara dan saudari, walaupun sepanjang 40 tahun itu sudah memberkati, tetapi kini bila mereka masuk ke tanah Kanaan yang dijanjikan Allah, Allah tetap memberkati mereka teruskan. Tidak berhenti-henti berkat Allah. Membasahi, mengairi tanah itu sehinggalah tanah itu menjadi subur. Dan kalau kamu tahu pergi ke Yerusalem, tanah di sana, buah-buahan di sana paling besar, saudara dan saudari. Kerana tanah itu sangat subur, saudara dan saudari. Tuhan sangat memberkati Yerusalem. Sampai hari ini tetap memberkati. Dan saudara dan saudari, Tuhan memulihkan tanah gersang itu menjadi tanah yang subur. Dan akhirnya, bila mereka tinggal di sana, Allah memelihara mereka, kerana mereka ini orang papa, bermaksud orang miskin, orang yang tidak berdaya, orang yang lemah, orang yang menderita. Allah memberkati saudara dan saudari. Nah, inilah membantu kita bahawa bila kita imbas kembali, Allah tetap memberkati kita dari dulu sampai sekarang. Bukan saja itu saudara dan saudari, ayat 12 sampai ayat 15 teruskan menceritakan bagaimana Allah memberkati mereka untuk memerangi dan menakluki semua raja di sekitar itu, saudara dan saudari. Ayat 12. Tuhan memberikan perintahnya, lalu banyak wanita membawa berita. Raja-raja dan tentera mereka sudah lari. Kaum wanita di rumah membahagikan barang rampasan dan yang tinggal menjaga domba pada masa perang. Mendapat patung burung merpati yang diliputi perak, yang sayapnya disaluti emas berkilauan. Allah yang Maha Kuasa mencerai-beraikan raja-raja di sana seperti salji turun di gunung Zalmun. Dan saudara-saudari, inilah sekali lagi Tuhan menceritakan, Daud menceritakan bagaimana Allah memimpin mereka, melindungi mereka, memberkati mereka walaupun 6 juta umat Israel ini, saudara-saudari, tetapi mereka berjaya menakluki raja-raja di sekitar tanah Kanaan itu yang dianggap kuat, yang dianggap hebat. Nah, saudara-saudari, walaupun jumlah orang Israel ramai, tapi orang ramai itu juga mungkin menjadi beban kepada tentera umat Israel. Kenapa? Kerana di antara mereka terlalu banyak wanita, terlalu banyak anak-anak, terlalu banyak orang tua. Pernahkah kamu nampak orang berperang dengan membawa isteri, bawa anak-anak, bawa orang tua? Adakah? Kalau kita pergi gaduh pun tidak dapat gaduh, jangan cakap pergi berperang. Kalau kita gaduh dengan sangsek, kalau kita bawa isteri, bawa anak, lagi teruk kita, betul tak? Kerana kita satu orang perlu menjaga, melindungi beberapa orang di sekitar kita. Nah, saudara dan saudari, bayangkan bagaimana 6 juta orang Israel itu yang lemah, yang termasuk wanita-wanita, anak-anak, orang tua, dan mereka ini tidak pernah dilatih ketenteraan. Mereka hanya jadi kuli saja, jadi orang tukang saja, tidak pernah berperang, tidak pernah dilatih ketenteraan itu, saudara dan saudari. Nah, bagaimana mereka ini yang tidak biasa persekitaran, ini bukan tempat mereka, mereka belum sesuaikan diri lagi, saudara dan saudari. Tetapi bagaimana satu pasukan yang begitu lemah itu boleh berjaya menakluki raja-raja persekitaran yang memang sudah lama tinggal di sana dan memang kuat, memang hebat. Bagaimana, saudara dan saudari? Nah, inilah diimbas kembali oleh Daud. Wow, bakni uli bakato. Bagaimana boleh terjadi? Bagaimana kami yang begitu lemah ini, yang tidak mungkin ini, akhirnya tetap boleh menakluki, tetap boleh memerangi semua raja di sekitar tanah Kanaan, dan akhirnya kami boleh menakluki tanah Kanaan ini, menjadikan tanah Kanaan sebagai tanah kami sendiri atas perjanjian Allah. Nah, saudara-saudari, inilah yang diceritakan oleh Daud dalam Mazmur ini. Allah dari dulu sampai sekarang tetap memberkati, tetap melindungi, tetap membekalkan kepada seluruh umat Israel, saudara dan saudari. Begitu juga dalam hidup kita, saudara dan saudari. Ini mengingatkan saya untuk mengimbas kembali bagaimana Allah membantu, melindungi, memberkati saya dari dulu sampai sekarang. Nah, saudara dan saudari, kalau kamu kenal saya, saudara dan saudari, sejak kecil, saudara dan saudari, saya seorang anak yang betul-betul nak nombor utai.
Tidak pandai belajar, saudara-saudari. Tidak suka belajar juga, saudara-saudari. Dan saya seorang yang jahat, seorang yang nakal. Saya tinggal di pasar. Saya lari sini sana, lari sini sana tiap-tiap hari. Kaki ayam pun ada. Saudara-saudari, tidak kira saya pergi ke mana. Orang semua kenal saya. Tok Mei, anak manca tu. Anak yang nakal. Orang semua kenal saya, saudara-saudari. Tetapi bagaimana dari situ Tuhan memimpin saya satu langkah demi satu langkah sehinggalah hari ini, saudara-saudari. Saya dalam banyak ketika saya memang seorang yang tidak berharapan, tetapi Allah memimpin saya satu langkah demi satu langkah sehingga hari ini saya ada seorang isteri yang baik. Saya ada 4 orang anak kalau berbanding dengan ramai. Saya banyak anak daripada mereka. Dan saya ada kereta, saya ada rumah, saya ada keperluan-keperluan asas. Dan tidak pernah saya berkelaparan, tidak pernah saya berkemiskinan, saudara-saudari. Ini semua adalah berkat Allah. Amin. Nah, saudara-saudari, kalau setiap kita, saya yakin, kalau kamu imbas kembali, kamu pasti akan memuji Allah kerana Allah memberkati kamu dari dulu sampai sekarang. Amin. Saudara-saudari, semakin kita mengimbas kembali, semakin kita merasai kasih sayang Allah yang luar biasa. Semakin kita merasai kasih Allah, barulah kita tahu bagaimana untuk mengasihi Allah, mengasihi orang. Kerana Allah itu kasih. Nah, saudara-saudari, kalau kita imbas kembali, baru kita tidak akan kacang lupakan kulit. Ramai Kristian, setelah banyak tahun, banyak kali, berkali-kali Allah membantu dan memberkati dia. Tetapi bila dia berjaya, tidak lagi ingat akan Tuhan. Bila dia besar, tidak lagi ingat akan Tuhan. Bila dia kahwin, tidak lagi ingat akan Tuhan. Bila dia kaya, lagi tidak ingat Tuhan. Nah, saudara-saudari, ini kerana kita kacang lupakan kulit. Kita jenis pelupa. Itulah sebabnya Mazmur ingatkan kita perlu selalu mengimbas kembali, menceritakan kembali, menceritakan semula dan semula bagaimana berkat Allah di atas kita. Nah, orang Israel sampai hari ini masih lagi tiap-tiap tahun menyanyikan kerja Allah yang memimpin mereka keluar dari Mesir sampai ke tanah Kanaan. Ini sampai hari ini orang Yahudi masih lagi memuji Allah dalam hal ini. Nah, saudara-saudari, hari ini kita juga harus selalu imbas kembali tentang kasih Allah dari dulu sampai sekarang. Jadi hari ini saya mencabar kamu, ya, imbas kembali bagaimana Allah memberkati kamu dari zaman baby sampai sekarang, ya. Satu langkah, satu period, satu tempo demi satu tempo, Tuhan banyak memberkati kamu. Nah, saudara-saudari, ayat 16 sampai ayat 17. Teruskan. Betapa besarnya gunung Basan, gunung yang mempunyai banyak puncak. Mengapakah dari puncakmu yang banyak itu engkau memandang dengan cemburu terhadap Bukit Sion yang dipilih Allah untuk kediamannya? Tuhan akan tinggal di sana selama-lamanya. Dan saudara-saudari, sekali lagi, Daud kata, di antara banyak puncak, banyak bukit pergunungan yang tinggi itu, kenapa kamu pilih kasih kepada Sion? Kenapa kamu memang hanya pilih umat Israel untuk dikasihi? Ini memang pilih kasih. Dan saudara-saudari, ya, Allah memang pilih kasih. Allah pilih kasih terhadap mereka yang dianggap lemah, dianggap kecil, dianggap terpinggir dan sebagainya. Kalau kita tengok Daud, di antara semua adik-beradik, Daud adalah anak yang paling bongsu, saudara-saudari, paling tidak berdaya. Kalau kamu masih ingat bila dia pergi menziarahi abang-abangnya di medan peperangan, dia adalah seorang budak yang masih belum lagi matang. Orang semua kata dia comel. Comel, ya. Semalam Ibu Simon kata anak-anak saya comel kerana masih kecil. Kalau besar sudah menjadi cantik dan juga kacak. Tapi mereka kata dia masih comel lagi kerana dia masih budak, masih baby lagi, saudara-saudari. Tetapi Allah sudah memakai seorang yang paling kecil, paling bongsu untuk menewaskan Goliat untuk menjadi raja. Amin. Saudara-saudari, Allah juga memilih Bethlehem, kota yang paling kecil, paling tidak popular itu. Tiada orang tengok kepada Bethlehem ini. Tetapi Allah memilih kota yang kecil ini untuk melahirkan raja umat Israel, untuk melahirkan Tuhan Yesus di situ. Saudara-saudari, saya juga perasan sepanjang hidup saya kalau berbanding dengan banyak orang, saya paling muda, paling kecil, paling nak nemu utai, paling miskin, semualah. Kalau
Saya tidak standing orang. Bila saya masuk ke MTS, baru saya 18 tahun umur saya. Ya. Paling bongsu, paling kecil di MTS, di sekolah seminari itu. Dan saudara-saudara, bila saya keluar, graduate dari MTS, saya baru 22 tahun umur pada waktu itu. Paling muda. Sehingga orang tidak percaya saya seorang pastor. Kerana sangat muda. Masih minum susu lagi orang kata. Sudah jadi pastor. Dan saudara-saudari, di banyak tahap hidup saya seorang yang sangat muda, yang tidak berdaya, yang sangat lemah jika berbanding dengan orang-orang yang lain. Tetapi Tuhan tetap mengasihi saya, Tuhan tetap memilih saya. Nah, saudara dan saudari, saya selalu kata, Tuhan selalu memakai mereka yang dianggap bodoh, dianggap nak nombor utai, dianggap muda, dianggap miskin dan sebagainya. Jadi kalau hari ini, kalau kamu rasa kamu miskin, nak nombor utai, nak kalah sekolah, tidak pandai apa-apa pun, jangan risau. Jenis inilah Tuhan yang nak pakai. Saudara dan saudari, Tuhan jarang pakai orang yang sangat pandai, sangat cerdik. Kerana itu sangat angkuh, sangat sombong, sehingga Tuhan tidak dapat memakai mereka. Saudara dan saudari, hari ini kita boleh rendah hati. Jangan rendah diri, saudara dan saudari. Kerana Allah akan memakai kita yang rendah hati untuk menjadikan perkara yang luar biasa. Amin. Saudara dan saudari, kalau kita imbas kembali dalam sejarah, banyak transformasi, banyak reformasi, banyak pembangunan rohani bukan berlaku di atas orang yang pandai. Tidak. Tetapi berlaku di atas gelintir kecil, sekelompok kecil orang yang dianggap tidak berapa pandai, tidak berapa popular. Tuhan memakai orang-orang jenis ini untuk mendatangkan kebangkitan rohani dalam sejarah kita. Saudara dan saudari, hari ini Tuhan mahu memakai orang iman. Walaupun orang iman paling ramai di Sarawak, tetapi paling sikit di seluruh Malaysia. Dikira minoriti. Saudara dan saudari, Tuhan mahu memakai minoriti ini untuk mengguncangkan seluruh negara kita. Amin. Saudara dan saudari, walaupun kita rasa kita ini tidak berapa kaya, kita ini tidak berapa pandai belajar, tapi orang inilah yang Tuhan nak pakai untuk menjadi popular di antara bangsa-bangsa, ya, untuk mendatangkan mukjizat Allah di atas kita. Amin. Saudara dan saudari, hari ini kita bersyukur atas segala kerja Allah dari dulu sampai sekarang, dan pada masa depan kita yakin Tuhan pasti akan teruskan memberkati kita. Mari kita berdoa, ya. Bapa, kami bersyukur Engkau begitu baik terhadap kami. Dari dulu sampai sekarang, Engkau sudah berkali-kali, bertahun-tahun, berhari-hari memberkati kami, Bapa. Kami dari orang yang tidak berguna, orang yang nak numutai, yang tidak tahu apa-apa, yang lemah, yang miskin, kini Engkau memberikan, menganugerahkan segala yang kami miliki pada hari ini. Bapa, ajarilah kami supaya kami menjadi seorang yang pandai bersyukur, pandai menghargai. Biarkanlah Engkau selalu dikenang jasa budi-Mu di atas kami, Bapa. Berkatilah setiap kami yang menonton video ini, supaya kami selalu memuji Allah, selalu bersyukur kepada Allah, dan selalu meresponi kasih Allah, Bapa. Kami bersyukur hidup ini adalah ciptaan-Mu. Hidup ini adalah hasil karya-Mu, Bapa. Kalau bukan Tuhan, siapalah kami, Bapa. Bantulah kami seumur hidup kami bersyukur dan melayani-Mu. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati saudara dan saudari. Jadilah seorang yang pandai bersyukur kepada Allah. Amin.